Macam mana nak tahu dia jodoh untuk kita selain istikharah? Okey, soalan ni menarik sebab dia ada perkataan selain istikharah. Setahu saya, tidak ada kaedah yang lebih baik daripada istikharah. Tidak ada. So, the fact that you tanya selain istikharah tu, you kena like question yourself lah. Kenapa you nak cari alternatif kepada istikharah? Sedangkan istikharah itulah adalah kaedah terbaik. Especially kalau you seorang Muslim, kita kena yakin lah istikharah tu adalah kaedah terbaik. Mungkin kefahaman kita tentang istikharah tu yang kurang. Kita mungkin tak faham istikharah tu macam mana, macam manakah cara istikharah kita dijawab dan sebagainya. So untuk itu kita kena menggali sikit lah untuk belajar tentang istikharah.